Siapa yang tertanya-tanya 21st Century LRG ni ada KKM ke tidak? So kita tengok kat botol dia, kita check. Okay, ada stiker KKM kan kat sini. Alright, so agak kabu sikit. And then dekat belah sini you akan nampak nombor dia ML09010813XR. So ini nombor KKM dia. So kalau you nak check lagi sebenarnya senang, you pergi dekat sini search engine, you type je NPRA Quest 3. So you pergi product search. Okay, and then you boleh masukkan contohnya holder name, you masukkanlah nama company ni 21st Century. So dia akan keluar kan. Tekan and then tekan search dan boleh nampak ada banyak produk dia sini. You cari LRG ni senang je, pergi dekat search kat sini, type LRG ni. So dah keluar. Sama je kan nombor dia, nampak? So sama je. Kalau you tengok kat sini, sama je nombor dia. ML09013XR. Memang sama. So kita tekan. So kat sini lah macam ni kita nak buat pengesahan lah. Selain daripada kita tengok dekat produk, stiker, nombor pendaftaran, kita juga boleh check dekat website untuk buat validation. So kena pastikan lah setiap suplemen yang kita beli, make sure ada KKM. So jangan ragu-ragu eh. Kita kat Sama Sihat, kita hanya promote, kita hanya jual solusi-solusi produk yang ada kelulusan KKM.